tu perlu nua. Kena gas ni. Ha, ni ni. Ha, lain lah si. Si pun ada. Belum mudi. Ini bayu tera di ke kopal sih. Yang lalu si kuda dua. Ni yang lah. Oh. Arti sebab gue ah. Wah, mantap. Belok belok kia ha. Yang dia agak terompak detik-detik pengambilan barang antik guys. Aduh, pengambilan barang antik guys. Ha, kita ambil lagi jokok pacu je. Jokok pacu ya je ramai lah. Ha, selamat menikmati.